Okay guys, nak pergi pick up. Hai, jap. Ke Klang ah. Pergi ke Klang. Taman Permai Indah. Jalan Pandamaran, Kampung Si Jangkang, Port Klang. Wah, banyak jauh. Aduh, jalan ni one way guys. Nah, here Pak Karim. Ayah Pak Karim, jalan dia one way. Oh, tak ada lah one way. Nak pergi ke Port Klang. Abang pernah cancel satu job ni. Job yang sama rasanya. Job yang sama, orang yang sama. Sebab masa tu dah pukul 12. Daripada sini juga. Nama dia Kartik ni. Memang abang ada perasan. Sebelum ni lah. Sebab dah pukul 11 lebih. Nak pergi hantar ke Port Klang. Oh, nah, ya Pak Karim, ni pun 10.30 guys. 10.30 guys. Dah sampai lokasi dia. Ni dia. Hello. Pandamaran eh? Yep. Okay, right. So, every day you using the Grab car? No. Oh. I usually take the train. Oh, the train. So, tonight? After I was a bit lazy. A bit lazy, yeah. Yeah, the waiting time is too much, so... Yeah. So, you are from India? No. You are local Malaysia? Yes. Okay, right. Jalan dia. Is it correct here? On the left? Yep. I think you just go straight first. Go straight, huh? Yeah. Okay. Because if you went there, it will be a bit hard to reverse back and everything. Okay. Okay. And then take a left over here.
And then left here? No. Straight. Straight. Just here, okay, eh? Yeah. Okay, thank you. Alright, have a nice day. Good night. Thanks. Okay, bye. Yeah. Okay, guys. Total, abang dah sampai kat sini. Kat lokasi drop off ni. RM29, guys. Ni net dia. Tol RM2. Abang dekat Pandan Maran, guys. Pandan Maran, guys. Pisang Pak Karim. Pukul 11, guys. Pukul 11 dekat Pandan Maran waktu ni. Memang aduh, susah mau cakap lah. Dapat, kalau ada pun job return pergi keluar tu, memang memang untung lah. Selalunya tak ada, guys. Ada pun job cacing main dalam kelang saja. Selalunya lah. Nasib-nasib akan ada job keluar daripada kelang ni. Kelang pergi KL ke, kelang pergi Puchong ke. Selalunya lah. Pengalaman abang Grab, guys, tersadai kat sini. Selalu malam-malam buta. Memang tak ada, guys. Bukan nak tipu, bukan nak sembang kari. Sebab waktu ni dah pukul 11, guys. 11:01. Abang baru drop off tadi pukul 11 dekat sini. Walaupun lokasi drop off dia salah sikit, memang pukul 11 ni Job keluar daripada Kelang ni memang jarang nak ada lah. Kalau korang MD pun nasib-nasib lah. Kalau korang MD pun nasib-nasib lah. Nasib-nasib ada job keluar. Tapi selalunya tak ada, guys. Selalunya tak ada. Apa yang boleh buat? Apa yang boleh buat? Oh, ada job masuk. Ada job masuk, guys. Tapi ini job cacing saja. Job baru masuk, guys. Job baru masuk, guys. Job job cacing RM6. Mana tahu ada job besar-besar. Sedap lah juga. Senang lati. Tu 5 minit abang nak pergi pick up. Cuma dekat sini ya, selalu malam memang dah sunyi sepi ya. Bila tempat-tempat yang macam ni, korang kena hati-hati ya, guys. Tengok pick up location, tengok drop location. Agak berbahaya sikit waktu malam. Kita tak tahu possibility yang ada. Tapi sentiasa kena berjaga-jaga, guys. Itu pesanan abang Grab lah. Anyway, thanks for watching, thanks for subscribing, thanks for everything. Jangan lupa, guys, stay tuned. Bye-bye.